rakuman penuh perlawanan suku akhir yang kedua dalam Malaysia 2019 di antara Johor Tazim dan Terengganu. JDT memperolehi sepakan penalti setelah Nasrullah Hanif menarik Corbin Ong dan ianya disempurnakan oleh Gonzalo Cabrera pada minit ke-16. JDT mendapatkan sepakan percuma apabila Safawi Rashid dijatuhkan oleh Syarif Sapian dan Safawi menggandakan kelebihan buat tuan rumah minit ke-21 selepas sepakannya hanya mampu diperhatikan oleh Ilham Amirullah. Dan kemudiannya sekali lagi minit ke-36, Safawi Rashid menyempurnakan umpanan Diogo untuk menjadikan kedudukan 3-0 dan itu meletakkan JDT mendahului 4-0 secara aggregatnya. Diikuti dengan jaringan Gonzalo Cabrera. Beliau memulakan gerakan ini, melakukan umpanan kepada Corbin. Corbin melepaskan diri. Hantaran dari Corbin disambut oleh Cabrera yang melakukan larian hampir 70 meter menuju ke kawasan penalti Terengganu. Minit ke-45, menyaksikan Litak diberikan ruang dan beliau mempergunakan sepenuhnya peluang yang ada untuk merapatkan jurang buat Terengganu. Di separuh masa yang kedua, menyaksikan ada sedikit peningkatan ditampilkan Terengganu. Tandukan dari CC Kipre terus kedekapan Fariza Malias. Dan kemudiannya percubaan dari Kipre dengan sepakan kaki kiri yang dilepaskannya sekadar menggegar palang Johor Darul Tazim. Biarpun Farizal sudah tertewas, satu lagi peluang yang berjaya dimiliki oleh Terengganu kali ini. Sergei Andreev pula kecewa apabila usahanya diselamatkan, dihalang oleh Corbin Ong. Dan Deepa Wiesel yang mengesahkan